guys. Layat lagi guys. Jepit oleh pelepas guys. Okay. Tajam guys. Abon. Ini orang kaya nih. Orang kaya. Sebulan setengah. Atas dia baru dapat 6 tan. Bawa lagi belum lagi. Oh, okey lah tu. Banyak buah. Bawa belum betul lagi. Lagi dia ni paling hidup dia. Si. Sambil berenang guys. Ish. Oke, mari kita bantai. Oh, sangkut guys. Ah, sorry guys. Tidak ada salah sikit lah. Memang ngopi ni. Guys, tukang kebun. Oke, mari kita bantai. Wish, tajam kali lah.
besar. Tak betul. Ha, ini tuan kebunnya baik ni. Baik hati ni, paling baik hati ni. Pagi-pagi dah hantar makan, dah hantar minum. Tak rugilah kerja tempat dia ni. Walaupun gini-gini badan dia okey. Tak buka, betul buah. Okey. Semalam dapat nampak 6 tan bang eh? Ada separuh. Banyak lagi ah, belum potong. Banyak, lagi separuh lagi. Lagi di Mekah lagi. Mekah. Okey guys, seperti inilah kawasannya guys. Ini belum di pruning guys. Nanti ni bulan depan kita pruning terus baja. Ha, insya-Allah buahnya akan pulih kembali. Ha, try bang, try. Alah. Try ya. Oh, dia nak try sabit kita guys. Oh, mantap guys. Tajam bang eh? Tak apa, nanti saya susun. Okay guys, saya pamit dulu guys. Okay guys, bagi yang baru gabung di channel saya, jangan lupa tekan tombol subscribe guys. Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.